Assalamualaikum, salam hormat bersuara menerusi Inklusif, saya Wan Syahrina. Bercakap tentang keusahawanan, kita juga telah mendengar tentang dasar keusahawanan nasional, tentang rangka tindakan keusahawanan sosial dan um, ini semua membawakan uh, kita mungkin kepada pemikiran sejauh mana sebenarnya anjakan terhadap keusahawanan telah berlaku di negara kita. Pada bahagian pertama, bersama-sama dengan Menteri Pemohonan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Nohaji Omar, anda telah pun mengikuti perbincangannya, menyentuh dan berfokus kepada Koperasi bersama-sama Syed Munawar dan kali ini Tan Sri kita ingin memberikan penekanan kepada keusahawanan di negara kita. Mungkin pertama sekali sebagai pembukaan kita ingin tahu kedudukannya sekarang ini posisinya adakah telah boleh kita banggakan tahap dan pencapaian serta prestasi usahawan-usahawan kita terutamanya dalam kalangan mereka dalam SME ataupun industri kecil dan sederhana. Tan Sri. Uh, terima kasih banyak. Uh, eh? Wan eh? yang sudi jemput saya bagi ruang untuk cerita pasal keusahawanan. Mm -hmm. Jadi kalau ditanya uh, macam mana tahap pencapaian, eh? sebenarnya kalau kita lihat dasar kerajaan ini, sejak kerajaan Malaysia Nusinil lah cakap, uh, eh? dan memang dah cantik dia susun. Contoh, bagaimana kerajaan nak menolong berbagai-bagai lapisan usahawan. Contoh, mm -hmm. itu tubuh beberapa agensi. Contoh, ya, eh? Amanah Itia. Amanah Itia ini, dia kalau nak pinjam Amanah Aitiah maksimum hanya RM30,000 saja. Lebih RM30,000 Amanah Aitiah dia, dia tak boleh bagi. Kemudian siapa nak pinjam lebih RM30,000 boleh pergi kepada Tekun. Tekun Nasional dia pula dia hanya boleh bagi pinjam RM100,000 saja. Lebih RM100,000 Tekun tak boleh bagilah. Okey. Kalau nak pinjam lebih RM100,000 mana dia nak bagi? Dari satu lagi agensi dia panggil Perbandaran Usahawan Nasional Berhad PUNB boleh bagi pinjam sampai 10 juta. Nak lebih 10 juta, ada lagi agensi yang lain. Ada SME Bank, kita ada berakyat Rakyat, itu yang di bawah ke, ke, kementerian saya. Lah. Jadi daripada segi bagaimana kerajaan nak membangun, nak tolong usahawan, eh, yang, yang oh, You tanya tadi, uh, bagaimana usahawan kita? Sebab kita lihat bahawa daripada segi keusahawanan ini, uh, ialah Bumi Putera terutamanya. Mm -hmm. Dari segi pendidikan, Alhamdulillah Bumi Putera, kita tengok dah hampir berjaya. Ramai yang jadi profesional, lah, ramai yang jadi perempuan putera. Tapi bila usahawanan ni agak kurang sedikit. Uh -huh. Jadi, kan itulah kerajaan telah menyusun dasar-dasar ini... ...kerana kita nak melahirkan bangsa usahawan supaya... Uh, keusahawanan yang apa ni uh, kita bidang keusahawanan di dalam negara kita ni kita kena kongsi hmm. nah, bersama lah bersama kerana itulah kerajaan tetapi dalam kita nak membantu usahawan ni saya nak jelaskan bahawa bukan kerajaan bukan saja tolong usahawan bumi putera eh. usahawan bukan bumi putera pun ada hmm. peruntukan-peruntukan dan peluang-peluang yang disediakan oleh pihak kerajaan eh, seperti melalui SME Corp yang satu-satunya agensi yang memberikan grant kepada usah-usahawan. Ini juga kepada bukan Putera... perapa kita ada memberikan bantuan. Jadi itulah di antara orang kata para sarana yang disediakan oleh pihak kerajaan untuk kita nak melahirkan satu bangsa usahawan ini. Ya. Um agensi-agensi yang Tansri sebutkan tadi. Kita melihat bahawa fokus dan perhatian mereka kepada pembiayaan kepada pendanaan. Tapi kita ingin tahu sejauh mana selepas itu para usahawan kita ini sentiasa berada dalam track yang betul? Adakah pemantauan dibuat? Bagaimana pula dengan coaching keusahawanan mereka? Kerana kita selalu melihat contohnya coaching ataupun uh, latihan untuk keusahawanan ini selalunya uh, diperolehi daripada jurulatih-jurulatih keusahawanan luar ya. yang uh, dengan harga yang mahal. Tapi untuk Kuskop sendiri tidak ada kadar di kementerian contohnya yang boleh melatih usahawan-usahawan kecil kita dengan dengan berjaya dengan baik. Ya, okay. masih soalan yang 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 baik. Sebab kadang-kadang kita saya pun selalu tegur. Saya pun bukan saya pun selalu ingatkan agensi bahawa kita ni jangan hanya bagi pinjam. Kita bagi pinjam, siapa nak pantau mereka? Bukan kita nak kacau bisnes mereka, nak memantau. Kita tak nak jadi satu agensi, nah, bagi pinjam, ke sampai masa bayar. Kalau tak bayar, kau saman. Ha, kita tak nak menyentuh. Sebab ni kita nak tolong untuk membangunkan dia. Jadi kerana itu, kita, kerajaan telah menyusul beberapa, beberapa langkah. ...yang pertama tadi yang macam mana yang kata-kata keusahawanan. Uh -huh. Memang kalau kita nak uh, melahirkan keusahawanan ini... ...mungkin dia bau dalam sesuatu bidang. Kita adakan yang dipanggil nama... ...kita ada INSCAN, Institut Keusahawanan Negara. Uh -huh. Di mana INSCAN inilah yang hari ini banyak memiliki peranan... ...untuk melatih usahawan-usahawan... Uh, ...berbagai-bagai latihan yang mereka sediakan dan uh, yuran kalau kata crusus itu dibawa oleh pihak syarikat swasta boleh jadi contoh kena bayar 1000 seorang hmm. tapi dengan inscan kena juga bayar mereka hanya 100 sebab itu memang kita kata biar kena bayar sedikit tak boleh free kalau free nanti dia rasa alah benda free kan ha ya, nah, jadi kita kurang takut tak ada kurang komitmen jadi kena ajuran jadi inscan alhamdulillah hari ini kita saya lihat telah berjaya membuat berbagai-bagai latihan dan keadaan sekarang ni pula Inscan dia bukan saja latih secara fizikal tapi juga dia melatih melalui melalui online. jadi itu di antara latihan yang kita ada. Kemudian kita kata uh, keadaan bagaimana cara kita nak memastikan bahawa pemantauan itu dibuat. Uh -huh. Jadi kerana itu kita di uh, ke Kementerian kita kita ada beberapa program. Uh, kita ada program uh, macam aliasensi, mentor menti, kita ada yang yang kita akan kenalkan tak lama lagi ni, kita ada sistem payung. Uh -huh. Di mana dengan sistem-sistem yang kita ada ni, dia ada anchor dia, ada mentor dia. Jadi mentor dia ni, dia kena bertanggungjawab untuk me membantu. Mm -hmm. uh, usah usahawan yang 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 mereka telah lantik kerana buat kata orang bila kena nak pantau supaya dia dah kaya dah mentor ni kan dia dah berjaya. Mm -hmm. Jadi dia dah kaya dia kena share lah bagi orang lain saya juga. Jadi maksudnya dia ada satu drama. Jadi dia boleh buka beberapa-beberapa cawangan. Mm -hmm. uh, dan dia bila dia buka beberapa cawangan Uh, sekarang ni kita uh, akan buat satu uh, spek ni satu-satu uh, payung ni okey kita kata okey kalau kata saya nak bagi you jadi ejen saya. Uh -huh. Jadi kita kena kongsi bersama. Uh -huh. Kalau dulu saya saja yang yang pinjam loan tu saya tanggung. Jadi kalau you lari saya tanggung. Dan ada juga sekarang ni you yang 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 yang, yang buat pinjaman. Uh -huh. Kalau uh, kalau saya lari pula, saya tak tolong saya mentor, tak tolong you pergi you kena bayar. Uh -huh. So now kita kata baru sama-sama we share Uh -huh. Kita dalam syarikat, you pada share, saya pada share. Jadi, kita, apa, bila kita dapat pinjaman tu nanti, saya sebagai mentor akan kita berkongsi untuk memastikan bahawa kita sama-sama tolong-menolong, bantu-membantu untuk kita nak uh, macam saya kalau saya untung supaya produk saya ni tersebar luas. Hmm. Uh, kita juga bila saya untung bukan saya saja untung. Kita share ada untung. Hmm. Itu salah satu kaedah yang yang kita akan buat nanti supaya uh, konsep uh, payung ini akan uh, saya harap akan uh, akan lebih berkesan. Kemudian Latihan. Selain daripada kita uh, buat latihan uh, e-scan, semua agensi-agensi di bawah, uh, kebanyakan agensi di bawah kementerian saya ini, memang ada dia punya agensi-agensi uh, agensi latihan, mm -hmm. yang program-program latihan. Mm. Contoh, uh, PMB dia ada Jampa namanya, buat latihan. Semualah ada, tiup, berbagai-bagai agensi ada latihan-latihan kerana kita sedar bahawa usahawan-usahawan ini, mereka ni berminat. Ha, tetapi kadang-kadang kalau kurang asasnya Atau menyebabkan dia mungkin separuh jalan mm. Dan juga kita nak menanamkan semangat di kalangan mereka ini Iaitu makan gaji lebih baik daripada ayo Noor minta maaf Berniaga mm -hmm. lebih baik, baik daripada makan gaji, gaji. Mm -hmm. Sesuai dengan hadis Nabi Muhammad SAW 9.10 ...punca rezeki datangnya daripada perniagaan. Mm -hmm. Jadi inilah beberapa program yang kita buat... ...untuk melatih usahawan... ...yang kita lihat uh, akan uh, hasilnya. Hasil saya tengok. Eh. Saya masih ingat lagi. Dulu ada satu agensi. Mm -hmm. uh, saya pernah jadi menteri mengenai usahawan yang kuat mm -hmm. Tahun 2008, kalau tak silap saya, dulu. Mm -hmm. uh, ini saya kali kedua. Saya kembali ke bidang kementerian ini. Ada satu agensi. Uh, dia punya NPL... ...bagi pinjam tak bayar dekat 50%. Hmm. Dan ada beberapa lagi bahawa kita NPL yang cukup tinggi. Ya orang kata ini dia kerajaan ya. dia pinjam hmm. ada yang tak bayar. Hmm. Tetapi alhamdulillah sekarang ini agensi yang dulu waktu saya belum jadi menteri pertanian menteri perusahaan uh, ini kadar tinggi dia punya hmm. NPL hmm. eh hmm. yang tak bayar ni tapi hari ini agensi tersebut berjaya reducekan hanya dipotong 10%. -nya lebih kepada ni peer. Jadi bermakna kesedaran a usah usahawan -usaha kita tak macam dah ada berubah. Mm. Mereka berniaga, mereka memang serius nak berniaga dan mereka bayar hutang-hutang. Mm. Dan malah yang saya cukup kagum a eh, um, dan rasa berbangga lah bila waktu kita bagi moratorium. Kita ingat moratorium ni yo memang memang tak bayar-bayarlah. Mm. Ha uh, tetapi dalam waktu PKP Walaupun kita bagi moratorium, tapi banyak ada yang membeli untuk bayar. bayar. Dia bayar macam biasa. Mm -hmm. ha, itu nampaknya berapa seriusnya mereka dah mula uh, bina dalam bidang perniagaan ini. Okey, baik. Yeah. Tan Sri, kalau kita mendengar apa yang Tan Sri sebutkan, saya rasa usaha-usaha uh, ini perlu dipuji bahawa memang ada uh, iltizam untuk meningkatkan, memberikan pada paradigma kepada keusahawanan kita. Namun, kita tahu dasar polisi mengambil masa untuk dijalankan, untuk dirangka, dijalankan, diimplementasi. Sedangkan perubahan zaman dan teknologi, yang memberikan kesan secara langsung kepada keusahawanan itu terlalu pantas dinamisma dalam uh, kita memperbagaikan kemampuan ataupun keupayaan keusahawanan kita itu adakah Kementerian dan Kerajaan berada pada landasan yang cukup pantas cukup betul bersama dengan perubahan teknologi ini? Ya uh, memang orang kata kalau waktu benar kalau kita tak ikut pada dalam zaman kita akan ketinggalan zaman ada ha, kita kena pegang mm -hmm. itu. Mm -hmm. Jadi sekarang ni apa perubahan di antaranya seperti yang kata tadi waktu sekarang ni zaman IT. Betul. Inter IT. Waktu apa ni zaman waktu PKP dulu. Mm -hmm. saya pun saya pun terkejut juga bila tengok angka eh, di samping ber, beribu usahawan di tepi jalan tutup tak boleh berniaga. Mm. Rupanya dalam diam-diam beribu orang beruntung. Uh, untung untung berniaga kat mana online mm -hmm. Rupanya dalam waktu PKP itu, bisnes orang ini tumbuh macam cerawat. Ya. Yeah. Dan memang menantangkan hasil mm -hmm. yang lebih baik. Jadi, begitu juga sekarang ini dengan kemudahan-kemudahan uh, grab, pengangkutan dan sebagainya kita ada. Maka, maka dah sampai masanya sekarang ini bahawa perniagaan online ini menjadi keutamaan mm. kepada, kepada kementerian. Dan sebelum ini pun sebenarnya, Kementerian ni dia ada macam-macam bisnes online. Mm -hmm. Kita macam uh, kita ada warungku, satu agensi, kita ada ada uh, beli semua ada. Uh, tapi sekarang ni apabila kita tengok bahawa kepentingan eh, kepentingan untuk berniaga online ini amat, amat penting kita kena selaraskan. Mm -hmm. Kan itulah kita di kementerian kita kata nak no, kita satu kan kita panggil MyMall nama dia. Mm -hmm. Ah ha, ni kita kita baru lancar dan kita harap MyMall ini ni dan hajat kita dia satu hari nanti boleh bersaing macam Shopee macam tu lah mm -hmm. supaya kita nak membantu aa, apa ni memasarkan dan memberi peluang peniaga online kepada usaha-usaha tempatan yang mana kita lihat bukan saja hasil aa, produk mereka ini berjaya dijual di dalam negeri malah banyak dah dia dah sampai ke peringkat antarabangsa. Ha, uh, overseas pun dah mula order kepada produk-produk terpaksa kita hanya melalui melalui online. Jadi memang uh, kita lihat bahawa perniagaan online ini menjadi kotak aman kita dan kita itulah di antara kursus yang kalau kita tengok in-scan, itulah salah satu kursus yang dia nak percepatkan. Artinya uh -huh. yang diberikan keutamaan ialah berniaga atas talian. Uh -huh. uh, kebanyakan mereka yang menceburi perniagaan dalam talian ini ialah siswa Zah dan orang muda. Dan kadang-kadang mereka ini merasakan mereka terkeluar daripada kitaran keusahawanan tradisional yang biasa. Mereka mungkin tidak datang kepada agensi-agensi di bawah Kementerian Tan Sri. Mereka mungkin tidak mengadu masalah mereka dan cabaran mereka. Tapi mereka ada dan mungkin terlepas dari perhatian kerajaan. Uh, apa pula untuk golongan seperti ini? Ya betul. Saya setuju apa yang Tuan uh, cakap tadi. Kerana uh, budak orang muda-muda sekarang budak-budak ni saya pun kagum kagumlah. Dia tak ter, tak ada zaman zaman saya dulu lagi uh -huh. berniaga uh -huh. uh, secara lama. Uh -huh. Saya kali ni saya tengah uh, telah pun mendapat maklumat. Rupanya ramai anak-anak muda ni berniaga tanpa pinjaman. Uh -huh. Dulu siapa nak berniaga, marah bagi pinjam. Semua banyak bagi loan, bagi pinjam. Mm -hmm. Tapi sekarang ni dah ramai lah anak-anak muda kita yang berniaga, muda berniaga tanpa pinjaman. Dia mula modal sendiri. Tapi contoh, ada satu uh, uh, anak muda. Uh, Arctic dia ni buat apa ni uh, produk makanan. Uh -huh. uh, daripada uh, telur mesin uh, dengan dengan konflik ni. Ah oh, okey. Uh, dia bermula banyak ni saya tengok yang saya dah jumpa ni banyak bermula daripada rumah dan sekarang dah ada kilang. Uh -huh. Sekarang dah ada kedai uh -huh. besar. Uh -huh. Daripada uh, pekerja dua orang hari ada 20 pekerja. Kenapa? Saya tengok mereka mula dengan duit sendiri mula modal ada modal 500 1000 dia mula dengan online online dia tak ada modal banyak yeah. ha jadi itu saya amat amat membanggakan anak-anak mm -hmm. muda ni itu yang pertama Namun demikian kita tidak nafikan ramai anak-anak muda yang minat berniaga mm -hmm. tapi dia tak ada modal okay. ha itu jadi kita faham tambah graduan dah habis saja belajar PTPTN dah menunggu hutang mm -hmm nak beli kereta, hmm. ya nak beli kemudahan. Kerja tak dapat lagi. Kerja sengah tak sengah. dapat lagi. Uh -huh. Utang piti, piti, piti dah dah, uh, dah berjalan. Mesti dia nak berniaga bagaimana pula. Uh -huh. uh, ah nanti kena belak belak lagi, nak cari ada buat loan pula. Yeah. Jadi kan itu insyaallah kita telah merancang kita akan letak satu satu program lah kita kita push lah. kita kita nak kita nak berikan satu gulungan... Uh, usahawan ni saya nak cadangkan kepada kerajaan supaya golongan usahawan ni kita mesti memberikan keistimewaan kepada mereka, mm -hmm. Bukan keistimewaan, mm -hmm. berikan kemudahan, kemudahan. Kemudahan. kemudahan kepada mereka, okay. contoh, mm -hmm. contoh. Uh, macam mana kita sekarang ni sekarang ni macam mana kita menolong usaha informal Usahawan -huh. usaha informal ni ialah yang maci-maci orang usaha yang berniaga tak ada lesen uh -huh. tak ada lesen berniaga berniaga online okay. kita ada yang bagi loan dan panggil uh -huh. itu yang bagi spim namanya okay. skim uh, perusahaan uh, informal dan mikro okay. ini uh -huh. skim ni nak bagi tahu uh -huh. kerajaan bagi peruntukan 200 juta wow tapi bagi tak banyak. Mm -hmm. Maksimum RM10,000. Yalah dia nak berdaga ketik-ketik lah. Mm -hmm. Takkan banyak. Bagi RM10,000. Tapi keistimewaannya, walaupun kita bagi RM10,000, tak ada interest. Free interest. Baik. Dan pinjaman dia tahun depan dia baru bayar. Baik. Ha, kita mm -hmm. Dalam RM200 juta yang kadang-kadang peruntukan tahun ini, saya dimaklumkan oleh pihak tekun dah habis dua no, mm -hmm. Baik tak baik. Jadi kan? Ap, untuk no, untuk Jadi itu ya? saya, saya terfikir uh mm -hmm. kalau kita boleh membantu usaha-usaha informal ni, uh mm -hmm. dah sampai masa kita bantu pula usaha-usaha sesuatu. Jadi mungkin kita nak cadang satu skim dan mempush nama skim ni C.U. Mm -hmm. PU, PUSS eh, okay. kita cadang baik. di mana usaha-usahawan mana graduan saja mm -hmm. yang nak mula berniaga, Okey. Kita kata kita boleh bagi geran. Ha, geran permulaan, katalah dia dia kursus. -hmm. Uh -huh. Kita ada satu kursus, kita ada kursus. Dia dah latihan, dia dah mula berniaga. Baik, okay. baik. Dia nak mula berniaga, modal kita $1,000 satu ibu Tapi kita dari cara kita nak bantu ni kita akan tengok berapa kita bagi dia geran. For example, uh -huh. kita maybe kita tanam bagi 20,000 geran. 80,000 lagi you kena buat lun. Okey. Ah, ha, sampai ada. Baik, baik. Ah, ha, jadi ini ini saya tengah rancang dan ini kalau kita dapat kita cuba laksanakan bajet tahun depan mm -hmm. lah, ha, kalau saya boleh. Saya kira uh, nanti Tan Sri perlu kembali lagi untuk bercerita tentang perkembangan push ini. Kita ingin tahu lebih lanjut lagi. Untuk waktu ini kita harus berakhir di sini dulu. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih untuk anda juga yang setia menonton inklusif. Jumpa lagi pada lain masa. Ya, yeah, terima kasih.